Kenal lama tak, Mai? Kenal lama, Mai? Nah, tu dekat lagi ya. Dia ada tulis sana, tiada. Tiada. Besar air itu. Air pasang. Ini banyak, puyuh. Air besar, masuk. Kalau apa? Takut. Takut, ah pegang. Takut ya. Ini belum buruk lah. Tenggelam dah. Air pasang. Oh, hujan di atas sana. Ya, hujan dari dulu. Dulu. Nanti ya dalam tanah sama. Oh, pantai. Air kabo, bah, tu ya. Ya. Oh ya, kasih goyang-goyang. Lepung lah itu ya. Ya, oi. Wah, kasih goyang-goyang. Sor, takut. Ah, itu dia. Takut, mai tu. Takut mai aku. Takut apa? Ini banyak bulu sini. Tenggelam. Sudah tiada lagi takut. Cina. Nah lama kan mai, mai. Belakang mai, mai semai biak. Saya tanya apa nak buang nak? Iya betul. Nai mau minta buang syarat tu dia. Sudah.